Tagline Siapa Degil Saya Rotan itu saya dah wujudkan sejak 19 Februari. Kalau macam ada ahli-ahli politik nak claim, oh itu adalah tagline mereka kan. Korang kena ingat langkah Sheraton berlaku pada 23 Februari. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Ulwan. Siapa Degil Saya Rotan. Alright. Saya nak berbincang dengan you guys dua perkara. Yang pertama, macam mana tagline saya Cikgu Ulwan Siapa Degil Saya Rotan tu muncul dan apa impact dia, apa objektif dia dan macam mana boleh muncul tagline macam tu. Dan yang kedua, kenapa dekat depan nama saya tu ada nama Cikgu. So pertama sekali tagline saya Siapa Degil Saya Rotan ni sebenarnya adalah sebuah tagline untuk saya buat khusus untuk membuatkan orang teringat-ingat lah saya ni siapa sebenarnya kan. Untuk orang kenal saya sebagai trainer buat video. Sebab saya dah buat video sejak 2015. Dah lebih kurang 300-400 peserta juga yang saya pernah mengajar buat video editing, video shooting tu semua. Umur paling muda saya pernah mengajar lebih kurang 10-11 tahun sampailah ke umur 55 tahun. Lebih kurang macam tu lah kan. Dan saya buat video YouTube ni pun baru. So apa makna Siapa Degil Saya Rotan ni? Jujur saya cakap memang tidak ada apa-apa signifikasi ke apa. Dia hanyalah sekadar tagline yang menggambarkan kononnya saya adalah cikgu kepada video korang lah, senang cakap. Sebab ada some pengusaha bisnes yang dia wujudkan dia punya tagline khusus untuk mengingatkan orang lah dia buat apa. Misal kata, contoh macam dia jual insurans, dia akan buat tagline yang berbau-bau insurans. Bila dia buat khidmat nasihat untuk diet, maka tagline dia pun akan ikut berkenaan dengan diet lah. Tapi dalam kes Cikgu Ulwan, Siapa Degil Saya Rotan tu mana datang orang kata apa berbau-bau video. Jujur saya cakap memang tak ada. Sebab apa? Sebab saya sendiri pun tak plan apa-apa pun berkenaan dengan tagline tersebut. Video this one kalau korang tengok. So video ni pun dah publish pada 19 Februari 2020 lah, awal tahun hari tu. Hello, Assalamualaikum semua. Saya Cikgu Ulwan. Siapa Degil Saya Rotan. Ini adalah sebuah tagline yang saya baru fikir lebih kurang seminit setengah tadi. Okay, so saya akan gunakan sampai mampus. So hari ni kita nak bincang berkenaan dengan macam mana kita nak judge. So nampak tak, memang saya langsung tak plan apa-apa pasal tagline ni, okay? Dan memandangkan saya pun sentiasa come up dengan tagline ni. Setiap kali saya mulakan video, orang mudah ingat saya Cikgu Ulwan Siapa Degil Saya Rotan. Saya Cikgu Ulwan Siapa Degil Saya Rotan. Saya Degil Saya Rotan, Siapa Degil Saya Rotan, blablabla tu semua. Dan melekat sampai sekarang. Dan saya sebenarnya bersyukur sebab tagline tu masih lagi kekal sampai sekarang lah. Sebab apa saya kata saya bersyukur? Sebab mungkin tagline tu agak santai sebenarnya. Dia tidak terlalu serius mana sangat. Sebab ramai juga kenalan saya cakap kan, setiap kali lepak dengan Cikgu Ulwan, semua topik yang Cikgu Ulwan cakap tu sentiasa topik yang berat-berat. Kepimpinan lah, politik lah. Kalau nak cerita pasal video pun technical yang dalam-dalam kan, movie analysis yang dalam-dalam tu semua deep-deep lah sekarang. So macam bila kita berbual dengan kawan tu rasa macam mengah, rasa macam otak sentiasa berat lah kan. Sedangkan nak lepak dengan member, nak menyakap orang tu, nak menyakap orang ni. So kalau saya wujudkan tagline yang agak serius kan, apa Cikgu Ulwan, video making guru anda, kan rasa macam intense. So bila saya buat tagline Siapa Degil Saya Rotan, hopefully that orang menonton video saya tu agak relax sikit lah. Memang betul video saya agak serius sikit, tapi saya cuba santaikan sikit supaya korang tengok video saya tu dalam keadaan macam very relax, tak ada pressure ke apa-apa. Nak tengok sebagai entertainment pun boleh dan sebagainya lah. Dan yelah, lately pun banyak kecoh berkenaan dengan ahli politik menggunakan tagline lah. Bukanlah tagline, dia banyak sebut pasal kalau you guys berdegil tak follow SOP dan sebagainya, dan dia akan rotan kita sebab tak follow SOP. Yang itu saya malas nak cerita you guys. Yang penting korang kena ingat tagline Siapa Degil Saya Rotan itu saya dah wujudkan sejak 19 Februari. Kalau macam ada ahli-ahli politik nak claim, oh itu adalah tagline mereka kan. Korang kena ingat langkah Sheraton berlaku pada 23 Februari. Tetapi hashtag Siapa Degil Saya Rotan ni wujud pada 19 Februari. Seperti mana video yang saya dah tunjuk tadi. Ini adalah bukti guys. Kita kena hati-hati sikit dengan ahli politik. Mereka ni lidah bercabang. Okay. Dan yang kedua, kenapa saya letak cikgu dekat depan nama saya. Okay. Yang pertama sekali, saya bukan cikgu sekolah. Okay. Saya bukan cikgu sekolah bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Bukan. Nama cikgu dekat depan Ulwan tu hanyalah sekadar branding saya sebagai seorang trainer video. Okay. Kalau saya letak Sifu video ataupun Otai video ataupun Master video,
dah ramai dah yang letakkan orang kata apa branding yang macam tu lah kan. Contohnya lah kalau macam apa Sifu Bats, Sifu FBS, Sifu Jamal tu semua, dan ramai lagi lah orang-orang kat sana kan, branding dia otai kan, untuk menunjukkan mereka ada certain ilmu untuk mereka turunkan kepada orang yang tidak ada ilmu tu sangat lah. Tapi dalam kes Cikgu Ulwan ni, saya duk fikir satu hari macam apa yang unik lah, apa gelaran yang macam jarang orang gunakan dekat situ. So saya fikir balik, cikgu lah, itu je. As simple as that. Tak ada sejarah yang kata panjang sangat. Tak ada. So saya come up dengan Cikgu Ulwan, dan alhamdulillah sampai sekarang melekat dan orang pun selesa lah. Dan kepada sesiapa yang first time tengok video ni, konten Cikgu Ulwan ni khusus kepada orang-orang yang baru betul-betul berjinak nak buat video. Korang boleh tengok video-video saya dekat YouTube channel saya, Cikgu Ulwan. InsyaAllah tutorial mudah-mudah saja. Smartphone pun saya buat, DSLR pun saya buat, mirrorless pun saya buat, shooting, editing tu semua saya buat. Nak subscribe, tak subscribe, nak like, dislike, suka hati you guys, saya tak paksa. Okay, so itu saja lah untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke, video shooting ke, tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Inilah dia, saya Cikgu Ulwan, siapa degil saya rotan, ingat sampai mati. Okay, tagline dan juga nama saya.